Sebenarnya bukan PAS nak membolot. Sebenarnya memang itu adalah sikap PAS bila bekerjasama dengan mana-mana parti sekalipun. Apatah lagi kalau peringkat parti itu kalau dilihat lemah di negeri mereka. Dan kalau kita tahu di Kelantan ni, semasa mereka jadi kerajaan, mana ada lantikan politik pun untuk parti bersatu. PAS hanya anggap bersatu di Kelantan tu hanyalah kita panggil balaci je lah. Walaupun kita tahu kebanyakan dana-dana tu datang daripada Bersatu, tetapi mungkin kerana hari ini akaun bank Bersatu telah pun dibekukan, maka mereka menganggap Bersatu ni dah jadi liability kepada mereka dan mereka beri kursi-kursi yang memang mereka tak nak bertanding pun. Jadi saya kira memang itu sikap PAS apabila bekerjasama dengan mana-mana parti. Dan kini Bersatu menjadi mangsa. Kita tengoklah terkini Tun tiba-tiba berpakat dengan Ustaz Adi yang saya kira mereka tak bincang pun dengan Bersatu. Jadi PAS bukan hanya membolot, PAS juga secara perlahan-lahan sedang membunuh Bersatu sama ada di Kelantan maupun di peringkat Malaysia.